tayo. Hi, Emilia. Hi, Emilia. Emilia. Ay, nagkakalam lang doon eh. Okay, okay. So, that's... kami tengok lighting. Kami macam... macam tak best eh. Saya tengok lighting dekat IG saya cantik lagi daripada dekat Facebook. Oh, ya, aku pun dah tak tahu nak letak kat mana dah ni. Oh, tu dia. Striking skin lah Bellaz pakai lens untuk malam ni. Oh, tu dia. Hai, Assalamualaikum. Hai, boy. Assalamualaikum, apa khabar? Tu dia, jom lah tengok. Saya pun teringin nak buat makeup patung. Konon-kononnya muka saya macam anak patung. So, jom tengoklah MUA Bellaz makeup anak patung lagu mana. Wahai perantau, perantau di kota. Saya pakai inner dah lah, lupa pakai inner neck buh dalam ni. Aku senang sikit kalau ada inner neck ni kan. Cari resiang saya. Kalau dia ada inner neck, kita pin kat situ, elok sikit. Nak buat makeup lah patung pula dah. Nak patung kau, nak lutut. Mak aku tak tahu lah, tengok lah mana ni elok ke dia. Tapi yang yang pasti plantin. Hai. Nak ambil resiang tak? Hai. Aduh. Hai Bellaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, sat weh. Nak ambil resiang. Saya nak pin inner kat belakang tu. Itu dia. Saya pakai Vaseline sikit kat bibir saya. Sebab bibir saya dia kering sikit. Lately ni. Sebab saya nak bubur inner ni. Saya lupa pakai inner neck. Ini inner biasa je, kita pin je kat belakang. Bagi dia tinggi. Sangat lah kecu. Hai Bellaz, tak make up pun segok. Ya Allah, kembar cari sepeda aku eh. Kak Bella, tak make up lagi pun dah lawa dah. Ya Allah, dah sungguh kau hampa ni. Biar betul. Kembang dah saat lighting belah ni pun siapa. Dia lari tu tau. Dia lari-lari pula dah belah ni. Saya live dekat Facebook dan juga IG, so boleh tengok which one yang you all suka. Dia kena pakai subang no. Pakai subang baru segok, tak pakai dia akan nampak weh. Awak dekat lighting aku punya ni. Sat. Weh, ampun sat nah, saya nak ubah saya punya stand ni bagi dia bengkok sikit. Oh. Ni patah lagu tu lah aku punya stand lagi ni. Sat nak bagi dia bengkok sikit. Aduh weh. Hei, stand ni pun keras melekor kan. Boleh terbit tight ini duduk tekan ni. Blur lah Bella. Blur lah dekat IG yang pasal baksat. Sagi dia elok lah kot. Sebab saya pakai wifi saja. Macam negara macam aloh. Yo, apa sih pun jadi lagu ni? Oh, aku salah ni kau. Aku tak kerti lah nak buat. Allah, curi lah nasihat. Duk tengah baru, duk tengah hejah ni lah. Nak bagi duk lighting duk elok-elok sikit. Oh dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai semua. Apa khabar? Okay. So saya pakai lens saya untuk malam ni agak striking colour. Tapi lens ni bila kita siap sagi plantin. Blur ha. Semua je blur ha. Blur sekat-sekat. Saya tak tahu nak buat macam mana. Sebab saya pakai wifi saya. Satu lagi saya pakai data. Tunggulah sat gede elok kot. Kabur nak buat lumayan. Kau nak tengok juga. Subang set. Cari subang. Pakai subang sikit. Bawa saigap. Tarik eh. Mengah bentar nak ingat apa ni. Kabur lagi set saya nak tengok. Kabur sungguh ke? Sebabkan saya taklah kabur sangat. Dekat Facebook okey ke? Line clear ke dekat Facebook saya? Oh Allah Bella. Bella mengul. Oh saya tak tahu lah. Okey. Geram tengok hat belakang tu. Relax. Oh, kononnya ni. Orang nak buat mekat nak patung. Weh, mekat ni lawa. Weh, tak mohon apa. Siapa yang nak tengok mekat nak patung? Kena tengok ni dia. Ni dia kita nak buat mekat nak patung. Tu dia tu. Tu. Boboh subang belian 10 juta karat. Tu dia. Weh, mekat ni sesuai. Kalau nak buat hari raya, elok.
Lagi orang main rumah, orang ingat Barbie doll mana main rumah. Ah, nak buat make up raya pun tak ada masalah lah kalau nak buat make up ni. Cuma kalau boleh saya syorkan kau tukar contact lens lah, sebab contact lens ni dia agak striking lah. Kalau tengok kat di luar real ni, dia macam striking sikit. Tapi perhatiin. Tapi sekejap dan kita siap, kita bersiap dia elok lebih. Ha? Hai Aunty Bella cantiknya. Dan dia rasa tu orang panggil Aunty tu. Oh, terima kasih lah adik. Sigok ke adik? Tu dia subang kuih berat ni. Ni 10 juta karat ni. Apa tu berat ni? Sebab tu aku tak gantung kat telinga. Aku gantung je kat inner tu. Dia duduk cucuk bungkok pula dah. Tu dia. Aduh. Allah mahu. Sakit tau. Dia. Dia. Make up apa ni Bella? Tak nampak ke saya pink tu? Ya. Sebab tu lah kita kena membaca selalu. Hidup ni dia kena membaca. Kena rajin-rajin membaca, okey? Tu dia patung malam ni. Patung tak apa lah Bella. Aku takut jadi lutung. Ya, bongkok ni. Subang ni pun. Kamu sabar lah Sana. Biasalah. Alah, lagu ni lah kalau tiap-tiap kali nak live. Loh, tu dia tu. Dia tak mana rojah pula dah ni. Ni cuping telinga fak gajah. Susah juga. Tu dia tu. Dia tak mau bagi kerja sama apa relax lu. Tak jadi lena lah kami punya pasal ni nak tengok Bellaz tu dia. Nur Hafizah kata. Weh, siapa yang dah try muah buat Bellaz kat sini, komen lah sikit, saya nak tengok feedback. Tu, cakap ke dah feedback. Allahuakbar, cucuklah. Buat yang apa yang nak terbit ni. Okey. Boboh tau ni. Saya minat makeup-makeup ni. Sebab tu kadang-kadang hampa kata, rajin Bella ni orang nak lena live. Saya minat. Lama dah saya tak buat live waktu-waktu macam ni. Kalau dulu ke, sedia-sedia. Orang lain duk mengerah keluar ayat liuk basi tu, saya duk popek lagi. Sebab ni belah ni, apa saya buat? Aku support lagi belah ni, baby kat hang dulu, tak buah dulu. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belalah Bella start. Okay, kalau start pergi masuk dekat Facebook Bella, page Makeup by Bellaz. Okay, Makeup by Bellaz. So siapa yang start dekat IG boleh masuk dekat page MUA Bellaz, Makeup by Bellaz y'all. Hi you all. So kita nak pin dulu boleh. Apa tak kena tanya dah kalau aku pin ni. Dia nak jawab. Eh, hampa tak tengok ke caption aku weh? Hampa ni lah. Weh, hampa tak tengok ke weh caption aku lah hampa ni. Hampa on tu weh ke? So hampa tak ada tanya dah. Hampa tengok lah caption kat bawah tu. Line tak clear, lemah tak clear. Hampa tunggulah sampai clear. Aku pun tak tahu nak buat mana nak pergi clear dah. Dah habis kayang dah. Sekejap boh murah kentut tu boleh clear. Boh kentut kepai mobil lah baru dia tahu clear tak clear line ni. Lang ni memang lah kuajang sikit dia kadang-kadang tu. Aku mencuburu. Kami tak ada FB. Tak ada FB nak buat guna habis meta. Habis meta dah. Huh? Okay. Dia tengok pepatung malam ni. Kalau tak jadi pepatung, jadi lutung lah malam ni ikut sekolah. Okay. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nabilah Zulia Daini ataupun lebih dikenali dengan MUA Bellaz. Okay. So Bellaz ada nak buat makeup. Tak main Facebook. Alamak, tak main Facebook eh. Bella main Facebook. Gitu. So malam ni saya nak buat makeup nak KJN nak cakap nak buat makeup patung-patung lah. Comel makeup ni. Oh, comel dah. Tengok macam dengar anak patung lah. Tak tahulah anak patung ke anak lutung ke, kita tengoklah malam ni jadi kedok. Belalah Bella. Okay, saya try and live and then saya masuk balik. Kesian kat popok tu. Kesian. Tak nak. Hampa lah. Okay. Hampa sahabat sat. Kesian dekat IG tak ada line. Lepas tu tak nampak pun muka Bella weh. Jom sedut ilmu pepatung malam ni. Jom sedut. Kena tengok lah ilmu patung malam ni kan. Law pun. Ish, tengok lah. Law pun nampak macam dia macam anak kotong sikit kan. Sekejap kita tengok lagi dia jadi anak lutung. Sat, nak tengok apa yang tak kena dengan set ni tau. Boleh dia besa yang dia tau. Tak payah pakai wifi. Dia masuk banyak ngat kot wifi ni dengan Netflix lah. Dengan handset sampai 4-5 buah biji duk connect dia. Dia pun tak larat lah.
Okay. Hi Bellaz Love from Singapore. Hi Nur Syah Hafiz. Terima kasih Nur Syah. Okay. Saya tak sabar nak buat anak batu ni. Dia macam ni. Dia make up ni. Dia sama. Cuma saya pelbagaikan dengan make up Kak Chris saya. Sekejap saya buat tone-tone color Kak Chris. And kita akan munggilkan bibi kita. Okay je. Oi. Weh, aku tak tahu weh, kalau tak clear juga minta maaf Nana. Habis-habis meta dah buat tu. Jom kita buat kening kita dulu boleh. Anak-anak semua boleh tak? Kita nak ambil lah mana bahagian kita tak? Anak buat make up, anak patung pula dah balai ni. Allah Nana. Oh, Nabila, Nabila, Nabila. Nabila. Oh. Nak buat make up anak patung pula dah malam ni. Kita tengok buka lagu lah. Kita kan nak raya. Sambil tu kena buka lagu raya. Boleh. Barulah orang kita semangat raya tu. Weh kalau tak clear juga IG aku tak tahu weh. Sebab aku habis meta dah buat weh. Apa tengok je lah. Tak apa lah. Dua orang tengok pun tak ada masalah. Okay. Oh gitu. Ha. Oh dia. Ampun lah. Mereka nak patung. Raya ni kalau nak buat make up ni pun tak ada masalah boleh. Mana ni untuk cari saya punya celok tu. Make up nak patung malam ni. Huh, siapa tak tengok rugi mampu eh daripada hampa duk scroll Facebook. Tak ada buat natang apa. Baik tengok ilmu make up. Sungguh eh. Tengok-tengok malam ni mana ada siapa live dia. Haa, mau beda dia pulun. Sabina, sat nak ambil pensel kening. Okay, so jom kita buat kening. Sagi kita bubuh base-base makeup kita. Jerawat. Aduh, tak apalah. Okay. Makeup nak patung kat malam ni, weh. Segok makeup ni. Tak bubuh. Okay, so ini adalah ilmu makeup daripada Bellaz. So, apa yang Bellaz nak sampai ni, insyaAllah seikhlas hati Bellaz. So, siapa yang rasa bermanfaat, okay? Siapa yang rasa ilmu ni bermanfaat untuk hampa, so boleh berkongsi. Share this video. Okay, share this video dekat wall. Masing-masing. Ingatlah kalau nak jadi nak jadi seorang yang berjaya. Nak jadi seorang yang berjaya, okay, kena rajin tengok ilmu practice makeup. Beridolahkan masing-masing lah. Ikut hampa punya suka juru makeup mana. Okay, so follow dia punya step, ikut dia punya skill, asah sikit-sikit, insyaAllah hampa akan berjaya. Percayalah cakap Bellaz. Bellaz dulu awal-awal nak start makeup, saya share everything. Sampai ke sekarang pun saya share. Apa yang ilmu orang bagi, apa yang idola saya bagi. So, saya akan share. Idola saya adalah MUA Gravitation. Weh, kemai Rusia kau. Gitu. So, saya banyak tengok dia punya skill lah. So, banyak juga MUA Malaysia kita yang memberi skill yang amat-amat berguna. Tuh dia, buat kening tu. Kening, kalau boleh kita nak buat kot light lah sebab kita nak buat Barbie doll. Hiasi diri indah. Okay. So siapa di IG story, siapa yang just siapa yang mention Bellaz, insyaAllah Bellaz akan response balik dia punya mention. Tapi jenuh aku orang mention dia. Allah. Tuh, tengok ni. Sagi base-base makeup kita buat. Lalu kita tengok kening tu. So saya nak buat makeup betul-betul yang nak patung dalam malam ni. Efek dia kira hampa tengok tu tak nampak MUA Bellaz dah lah. Nampak anak patung. Tapi kalau nak kata lutung pun tak apalah. Saya macam mana pun tak apa. Ons Bella. Okay. So jom kita tengok step kita. Okay, hi, assalamualaikum. Okay, salam sejahtera daripada saya MUA Bellaz. Halo, baru masuk. Nasib baik tak start lagi. Tu dia ni. Nak start lagi. Lens tu lawa sangat. Lens ni lawa. Cantik. Cuma dia striking sikit lah. Okay. Orang mention Bella berjuta tu dia. Pening weh. Bellaz punya mention, hampa cuba bayangkan IG story dekat bahagian atas hampa punya notification tu. Kan dia kecil kan bila orang, bila kita terlalu banyak IG story. Bellaz 12 kali swipe, pak orang mention. Alhamdulillah, terima kasih siapa yang mention Bella. Kalau Bella dah terlupa ataupun tak termention, I'm so sorry. InsyaAllah Bella akan mention sebaik mungkin. Jom. Nak buat kening macam biasa lah.
dengar sini lah. Oh, okay. Dengar sini, saya nak abang. Ni, saya tak tahu nak abang macam mana. Ramai gila tak reti kening lagi. So, saya nak ajak kat sini step by step. Okay, so senang apa nak tengok. Bellaz buat kening. Okay. Hai batu kata rengkong. Oi batu pula tu. Aduh dia. Aku ni gila. Hai kata rengkong sorry ya. Sorry saya terkata rengkong. Kata rengkong tak mahu jangan duk kata belah lain. Okay. Oi bang nasib baik wanna start. Okay. Aku nak ulang 10 kali dah. Ni kening. Kening kita. Saya nak ajak kening orang ada bulu banyak. Bukan nak tahu. Kita ni semua orang tak semua ada bulu. Ada orang yang terlebih bulu pun ada. Okey, contoh saya nak tunjuk orang yang berkening lebat. Ini ilmu lah, ilmu. Cuba bayangkan Nabila Bella ni kening lebat. Nampak tak? Senang sikit bagi imagine. Kalau tidak hamba tidak berhasil lah ingat ni. Okey. Siapa yang berkening lebat tengok sini. Saya nak bagi ilmu step yang sangat-sangat berguna. Kiranya hampa ni untung tau. Saya ni kita ni orang Malaysia. Saya pun orang Malaysia. Hampa pun orang Malaysia. Orang Malaysia, orang Singapura yang faham bahasa Melayu ni senang. Kalau saya ni bahasa Rusia jenuh apa nak tengok tu. Ngenga. Dia suka berkawan sekalu. Dia apa dia tu. Okay. So saya nak ajak macam mana saya nak buat kening. Macam mana kita nak kening. Yang lebat kita nak sharpkan kening. Okay satu lagi. Kening yang bersambung. Hak ni dia special edition. Kening Ethereloy. Okay, contoh. Kening yang sambung, yang kening yang lebat. Sebab apa saya kata kalau buat kening sama je saja. Sama saja, memang sama saja. Tak ada beza. Tengok sini. Okay, ya insyaAllah faham pak kening. Kena fokus. Hello ladies, yang saya memang saya yang amat baik hati, positif macam Bella. Okay, so tengok Bella nak ajar kat sini. Ini adalah ilmu lah, okay. So, saya tidak paksa untuk orang share saya punya video. Kalau rasa dia rasa macam dia suka akan ajaran ilmu saya ni, insyaAllah saya boleh klik this video lah, share. Jangan tak perlu minta izin Bellaz, okay? Amboi, ada CCTV kat lagu. Amboi tu. Janganlah duduk tengok. Okay? Okay. Set, dia macam ada rasa macam nak terbit mesti satu. Baik, tisu kering mana, Jen? Pergi ambil tisu kering nak, Jen? Okay. Tisu kering kat dapur melembak. Okay. Allah, bulu hidung kelak pula dah. Bulu hidung nak apa? Bulu dah. So, ni kening. Macam mana kita nak ambil? Okay. Ni kening hang. Ni kening hang. Cuba bayangkan kening hang. Bulu atas lebat, bulu bawah lebat. Bulu atas kening, bulu bawah kening. Okay. So, macam mana nak bulu saya plus bersambung lagi Bellaz? Okay. Ayah tengok meeting. Oh, tak boleh make up. Biar kan. Lawa. Allah. Nabi tak ada kerja lain ingat tu ya. Okay. So, ini adalah kening. Contoh kening hang bersambung. Okay. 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 Contoh kening hang dah bersambung. Lama sangat intro. Lah memanglah. Mana boleh set adik. Ni Hamal duduk tempat kau. Bella Hamal live. Okay. Ni contoh ni kening yang bersambung. Dah tahu kening hang tu bersambung. Hang kan duk buat pala tau hang duk pergi sambung kan dia balik. Lagi pun nampak bersambung lah orang tua tu. Okay. Contoh kening bersambung. Alah. Lain kali kita apa-apa kita nak buat. Kita kena fikir yang logik dengan tak logik lah. Okay. So dah tahu kening hang bersambung. Hang janganlah duk buat pala tau duk pergi bersambung. Belah ni, belah ni. Lepas tu gaduh lah. Kak Bella kening saya awak lagi nampak bersambung. Tak tahu. Dah memang hang duk pergi sambung. Tak tahu memang dia bersambung lah. So buang balik yang bersambung tu. Ambil yang normal. Normal orang kata apa, size ataupun normal dia punya kening kita. Semua manusia ada. Cuma yang bulu lebih-lebih ni dia special edition. Jangan duk pergi kata-kata duk pergi lukis ke dia. Dia pikir dia lah bulu dia nak lebat tang tu. Okay. So ambil kening yang original kita. Okay. So ni kening dia memang tumbuh bulu lebih sini. Yang lebih-lebih tu pikir dia. Ambil tang ni je. Ambil tang tu. Memang part semua manusia kening ni lah start dari sini. Tanda sikit lah. Bawang bernampuk. Tu. Ambil kat pangkai tu. Nak belahok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Okay.
So ini adalah part awal wei. Alah semua orang manusia zoom sikit eh. Ha, kita sebab kita nak bagi nampak. Semua manusia kening lagu tu. Okey, ambil normal kening je. Ha, kita buang okey kok-kok lah tak nampak Allah kening aku. Ha, tu dia. So ini adalah bulu orang yang berkening lebat. Bila kening lebat, ambil macam mana makeup pun macam mana sekali pun nak ambil kening. Ni kening lukis bawah dia saja. Ha tu. Lukis bingkai bawah kening tu. Okey, contoh kening lebat. Hang jangan ada buat kepala lagi. Dah tahu kening hang tu lebat, nak buat shape. Siapa ajak hang buat macam ni? Okey, lukis kening ikut kening yang asal. Kening yang asal maksud dia, kalau aku tengok balik apa, try duduk depan cermin apa, belik-belik kening apa, memang dia ada original dah. Memang dia ada lekuk, dia siap. Cuma dia bulu lebih-lebih tu, dia memang lah terlebih bulu sikit, tak apa. Okay, so kalau contoh Bellaz kata ikut kening yang asai, ha, ikut je lah kening yang asai masuk makan dalam bulu hang lebat tu. Ha tu. Tarik tu orang macam ni. Faham tak tahu? Aku tak tahulah apa faham gedok ni. Ha? Faham tak? Okay. So ambil ikut kening makan dalam bulu. Hak dalam hak lebat-lebat ni. Biar pergi kat dia. Kening dulu lah. So makan dalam bulu kening hang tu. Makan. Makan. Tak kena makan. Kiranya hang pangkoh masuk dalam jalan belakang dia tu. Okay. Kemudian. Ambil yang ni. Okay. Contohlah bulu hak lebih-lebih tu. Biar pergi kat dia. Hang jangan buat macam ni. Jangan. Pangkoh. Bukan. Okay. Jangan dia buat. Okay, Bellaz kata ambil bingkai dari bawah. Hang pun ambil. Ambil-ambil Bellaz kata. Okay. Ikut kening yang asal. Hang pun ikutlah kening yang asal. Tak, hang nak pergi mana lah ni? Taulah tak boleh balik pun PKP. Jangan duk pergi lintas kot jalan tikui. Faham tak? Ah, jangan Bellaz kata ikut yang kening yang asal. Ha, betul hang pun ikut bubuh ni. Dia buat pala tau kono ni. Pergi belah ni. Highway belah mana aku tahu. Oh, betul dia ni ni. Ni bulu ni nak apa nak belah? Ha, nak belah? Jangan duk buat ikut kening yang asal tu lah. Hang nak pergi mana kalau hang ikut kening hak bulu bawah tu? Tak cantik lah. So, maksud dia hang kena makan dalam kening tu. Hang makan, makan. Ni, hang kena. Apa dia orang putih kata? Alah, aku orang putih ni sekelak hair sikit. Aku meluat lah orang putih nak cakap ni. Sekelak hair dua biji lah. Senang sikit. Aku nak faham. Okay? Alah. Syokat lah, lambat lah. Ih lah, sel-sel terang, tok-tok terang nak berhubung tu. So ini adalah syokat. Hang masuk ke dalam kening hang lebat-lebat tu. Hang syokat masuk dalam ni. Tahu tak syokat? Pendek, betul kita cut. Syokat. Aku pun tak tahu, aku suka buat palatau sikit. Okay. So di bahagian atas pula. Hak kening bersambung ni, biar pergi ke dia. Hang jangan duk buat palatau, duk pergi bersambung ke dia pula. Okay, kening atas. Allah iklan ni pun. Okay, kening atas ambil. Ngantuk, ngantuk pula dah, batuk pula dah. Ambil parah tu je. Sekejap saya delete balik ya. Okay, sekejap saya delete saya punya kening ni. Sebab dah nampak ni dia bukan rupa kening dah ni. Dia dah rupa peta Malaysia. Berapa 14 negara dah ni. 14 negeri dah ni. Okay. So ini adalah ambil di bahagian atas. Contoh bulu kening hak lebat bahagian atas. Hang jangan duk terbik bubuh. Allah tu dia. Ambil keluar tu dah. Tu marah lah tu. Ha tu dia. Okay. Hang jangan duk buat palata duk pergi ambil ni. Hang nak pergi mana? Kening dia nazim pun tak tinggi terang tu. Ikut kening atas tu. Dah tak bulu lebat. Pergi ikut kening atas tu. Tu nak jadi kening dia nazim ke mana? Marah ni. Marah ni. Ha? Makanan pun beli sendiri dah. Ha tu dia. Okay, makna dia, kalau contoh kening dia lebat atas ni, ambil bahagian ni, shortcut masuk dalam kening tu, turun tau ni. Okay, cuba bayangkan, kita semua dah mata. Tengok colour hak paling terang kali. Nampak rampin tak kening tu? Rampin kan? Kalau tidak, tak borol gitu. Hei, baru buat sebelah. Hei, faham benda lagi? Okay, tak faham lagi? Ha? Tak faham lagi? Alamak, macam mana ni? Kalau tak faham lagi, aku tak tahulah. Kalau, ni. Kalau tak faham, pendek umur. Tu dia dandai semua, faham? Okay. So, contoh ambil concealer. Ada juga dia tanya, oh, hak lebih-lebih tu, hak gemuk tu nak buat macam mana pula? Ha, lagu ni. Okay. Contoh lah, apa kata hak kening nak gemuk ni nak buat macam mana? Concealer lah, faham? Yang ni lah. Ha, ambil concealer ni. Ha, ikut balik bawah kening ni, kawan ni. Batuk ke terang kong.
Hei. Okey, ambil concealer. Ha tutuplah balik ha perut boyo siap tadi ni. Ha tu bawah kening hang tu. Tu budak ketiga. Mudah ya ni. Buat tu orang suruh tengok. Hai Bella, sia saya. Ni look apa ni? Look patung. Ha lah lah tak patung lagi lah. Lah duk jadi lutung ni. Lah baru duk bagi ilmu kat depa-depa ni. Concealer, concealer reforce. Sekejap lagi saya tunjuk. Sekejap lagi saya abang detail. Ni saya tunjuk fokus tengok kening dulu. Okay, so bahagian atas. Bahagian atas, janganlah ambil sampai skrap ni. Ambil sampai full. Ah. Contoh kening nak lebat tu, biar pergi dia. Shortcut ikut balik line yang kita lukis tadi ni. Tak sikap kau kening ni. Hello. Sebab tu lah Bella kata. Sama je, step. Sama je. Sama je. Eh, Bella tak sama lah kening kita. Kening kita boleh lebat. Eh, Bella tak sama lah kening kita sambung. Alamak. Tak tahu nak buat. Tak tahu nak goyak mana dah ni. Tak payah bahasa susah juga. Haa. Contoh bulu kening lebat ni. Yang nak pergi concealer dia nak pergi mana? Pak concealer sekali dengan kawan tu. Lagi nampak bersambung lah kau tu. Lebat. Eh, aku tisu basah mana? Alamak, tisu basah tak ada pula. Icha, Icha. Mana? Ha, ambil tisu basah mama mana? Ah tu ada. Siap saya nak ambil tisu basah. Okay, dah faham saya punya kening. Saya dah nak start. Make up nak patung saya ni. Siap nak ambil tisu basah. Icha tak ada lah Icha. Mama punya tisu basah Icha. Hey. Wei, tisu basah tak ada ni. Ha ambil lap berok hang ah. Hampa sabar sat dah sebab saya nak pergi ambil tisu basah. Aku tak tahu tisu basah aku pergi mana. Anak aku nak buat lap bungkok ke apa? Suara bergema nang semua. Ni hampa ngan duk punggah rumah banyak. Dah tisu basah pasal apa duduk belayak apa duduk buka ah. Okey. Tak tisu basah duduk dalam belayak pasal apa tadi duduk buatlah buka ke mana ni? Dia. Okey, so jom kita back to normal. Jom kita main ilmu makeup. Makeup. Dadadap, blandap, blan. Saya menguh. Amboi, tengkok ni pun kalau boleh nak londeh. Padahal aku pin dah haru. Okay, so saya, okay, so malam ni saya nak buat makeup. Anak patung. Berapa puluh kali kau bang? Okay. Allah mohon. Diam, latah semua. Okay, so saya nak buat, okay, so jom kita back to normal lah. Saya nak buat makeup anak patung. Harap-harap jadilah anak patung saya ni. Apa ingat duk gelok kokok lah aku buat-buat tadi tak nampak anak patung. Apa nampak macam dengan lutung lah. Apa ingat duk kata aku tu tak baik. Okay. Okay. So ini adalah kening saya. Saya buatlah siapa yang ada kening macam Bellaz ni. Ya, ikut je. Saya punya step ni. Ha. Ambil normal macam depan ni. Okay. Ikut. Saya nak buat bingkai je. Kita buat bingkai dulu. Kedua-dua belah bahagian. Bingkai bawah, bingkai bawah. Bingkai atas, bingkai atas. Kena faham lah. Oh, syok lah lagu nak raya ni. Kita nak raya ni. Okay, so buat bingkai-bingkai dulu. Jangan duk buat palatau warna lagi. Okay, ha tu. Hatiku melonjak sama. Cuma. Okay. So, bila dah buat bingkai, Bellaz akan warnakan. Bellaz warna di bahagian hujung belakang sahaja. Light-light je Bella berwarna sebab Bella tak mau kening Bella hitam sangat. Sebab kita nak buat makeup anak patung ni. Okay. Bella warna takat tu je. Kemudian ambil brush and then kita blend. Amboi. Lagu ni lain macam eh. Dia punya balik kampung ni.
Sama-sama lah kita balik kampung rumah kita ni ring. Oh dia. Ha, sudah kening aku. Jadi dah weh. Okey, saya ambil concealer. Concealer daripada Riffa. Page dia Riffa. R-I-F-F-A-A. Riffa. Okey, page dia Riffa. So, boleh tengok saya nak ajak. Bellaz buat makeup anak patung malam ni platino weh. Banyak Bellaz makeup ting. We love you. We love you. Love you too. Ha. Okay. Okay, so ini adalah concealer Riffa. Dia cream. Texture dia cream and full coverage. Kita punya kening. Okay. Ikut balik lah bawah pungkuk kening tu. Ah, so harga dia RM29 sahaja. Memang lawa bapak. Dia punya kening dia ni lawa. Eh, dia punya kening. Dia punya concealer dia sangat-sangat cantik. Ha. Concealer bawah, concealer bawah. Ah, barulah kening tu sama level. Sama tinggi, sama elok. Hari ni saya nak bagi ilmu kat Chris lah malam ni. Rugi semua dia tengok. Takut tengok mata bila. Ha, takut sangat kan? Ha, okay. Ha, so, dia striking sikit. Kok lawa wai kok takut. Bila lepas kok make up ni, kok tengok saya macam nak cium saya. Dia striking sikit dia punya colour ni. Okay. Ha, ambil ikut balik bawah. Kening kita tu. Okay. Nampak? Okay. So, di bahagian atas saya ambil sampai depan. Dia kalau nak make up patung ni kak, dia memang kena pakai colour ni kak eh. Kalau kau tak pakai, tak pakai apa? Tak pakai contact lens, dia tak berapa nampak patung kak. Dia nampak macam biasa-biasa. Ambil ni ha. Lukis ni ikut balik je kening atas tu. Kita nak buat make up patung ni, kening dia tak payah tak tebal-tebal sangat. Dia saya di medium-medium je. Oh dia. Oh dia kening mau Bella tu. Hi Bella, how to order in JB area? Please reply. Oh dia. Wei, apa Bella sat kat venue tu eh? Bella faham dia kata tu, tapi aku kalau nak balas balik coklat head 2 biji. I'm so sorry Benny because I can speak English very well. Aku dah fight lah satu tahun. Dia. So Bellaz tarik macam ni. Lepas tu sekejap Bellaz nak bubuh colour coklat sikit lah. Sebab kita nak buat kita punya eyebrow kita nampak colour coklat-coklat. Cerah! Okay. Saya ambil brush kosong satu. Brush hat tak tahu nak buat apa. Saya untuk saya blendkan concealer saya. Okay. Mana ni? Okay. Okay, so ni brush kosong, kita blend balik concealer yang kita bubur bawah kening tu. Tarik pergi belakang ni sebab pakai putih, rekod putih ni seriau sikit. Tu dia tu. Cantik baju Bellaz. Baju Bellaz daripada Riffa. Harga dia RM68 satu shoot. Ada macam-macam colour. Tu dia tu, apa tengok kening bawah Bellaz tu. Sekejap kita masuk pak mata. Pak mata saya buat kat Chris lah. Kat Chris lah cantik tau. Dia punya mata tu memang berubah lah. Tu dia mobile oi. Jadi dia kena rosak je. Jadi ilmu dia lambat je sikit bah. Hai Bellaz cantik lah mata. Terima kasih. Ada kata cantik. Ada kata macam hantu. Macam-macam kita manusia nak test tak sama. Ingat lah aku punya bilik tu. Tadi habis lah spender aku terkahwin habis semua. Duk main dengan cim nyorok. Main dengan pakai kaki-kaki baju lah. Lepas duk main kaki-kaki baju. Sekejap habis benda aku pungut habis. Di dalam terbang ambil tangan sangkut habis kat muka-muka TV habis. Buat nanti apa tau budak-budak ni. Rumah saya ni. Lewat tu lah ni. Supaya dengan bukan satu tengah hari tu. Okay. Uish. Hai Bellaz. Uish. Tak nak. Saya nak tambah sikit lagi. Kening kita ni normal lah kalau tak sama. Sebelah tinggi sebelah tu normal. Sebab kita kan manusia, tak ada yang sempurna, okay? So, tak ada yang sempurna lah. Mata macam mata Barbie. Alamak, terima kasih. Terima kasih. Tu dia. Aku nak kata dah tu. Nak tampak pula bunyi tu. Oi! Apa nak bungkah apa? Aku tengok sekejap selerok kain baju kau sampai jaga apa? Aku kutih sekejap ni. Amboihai, duk buat. Bilik ni dia serupa dengan taman rimba dah ni. Amboi. Habis tengok Adam lepas dia buat apa tu? Lagi terbang habis spender aku tu.
Duduk bunga apa tu? Lagi habis tu tak kipok nak kahan nak cari sepeda dia duduk tak mana. Bunga dah lagi. Tanya aku mana aku nak tahu. Duduk beli kosien lah. Duduk dalam paper bag lah. Duduk beli apa tu. Pindah-pindah orang. Oh dah okay. So saya dah siap dah saya punya genit. Saya dah masuk part mata. So kita dah masuk part mata. So boleh fokus untuk part mata lah. Part mata ni yang nak bagi mata hampa length sikit. Okay. Ingat part mata ni lah kita nak bagi length sikit. Cengihnya. Cengih. Saya cengih mulut ke. Ha, agak-agak mulut macam mulut tak boleh jalan tu. Pap sekali. Ha, tu dia. Tak mahu dah. Tu dia. Lawak kau tak boleh. Terima kasih. Okay. Allah terlari sekali. Sekejap kita pakai ada dua belah balik. Sebab belah ni dia tak mahu pergi kerjasama. Sebab tau ni. Tegak biji ni. Okay. Saya nak masuk part mata. Mana saya punya ni. Weh, ni belok ha, beran-beran nak bimbing dengan subang, dengan spek. Beb, ya. Yeah. Okay, so Bellaz nak buat mata Barbie. Terima kasih. Okay. So ha, okay, yang ni apa dia? Ni eye primer. Ramai DM Bellaz. Bellaz beli tak mana eye primer ni. Eye primer ni Bellaz beli kat mana? Jangan nak cari kat Bellaz Beauty. Tak ada yang ni. Ni saya kata brand overseas. Tapi boleh dapat kat Malaysia lah. Ni eye... Loh, ayam tak boleh teriak lah dah. Teluk tengah malam ni. Ni eye primer daripada Urban Decay. Brand overseas. Aku dulu tak kerti sebut pun ni. Urban Decay ni. Tapi lo ni pandai lah sikit. Okay. Urban Decay ni untuk apa Bellaz? Dia untuk tahankan eyeshadow dan juga bagi color eyeshadow tu lagi pigmented. Bubuh dia. Okay, kalau nak beli ambil kod color purple saja. Ha, Scott, jangan duk buat palatau ambil banyak-banyak color. Orang ajak ikut ni. Jangan duk ni. Orang kata apa? Jangan duk buat palatau, duk ambil lebih-lebih. Ha. Macam orang kata bubuh Haji nombor tu takat dua cancah, bubuh dua cancah dah. Alah hampir bubuh hampir 10 cancah. Tak lebih. Dia lah ramuan dia tu. Ni dia. Urban Decay. Beli dekat Sephora. Sephora kat mana? Dalam mall. Dalam mall kat mana? Kat rumah hamba lah. Dekat area-area berdekatan. Harga dia yang besar RM90, yang kecil RM50. Tapi makeup eyeshadow hak orang duk kata, "Thank you Bella, you makeup I tahan mata I tahan sampai malam." Datang ni lah bagi tahan. Ah, so kena fahamlah nah. Kita tak ada kuasa, dia kuasa dia ni untuk tahankan eyeshadow. So eyeshadow dia kalau hang tak mau remove sampai 5 hari pun duk gitu mata hang. Kan? Faham tak? Dekat Sephora. Ha, okay. Sephora tak tahu juga. Saya pun tak boleh nak beritahu Sephora tu lagu mana. Sedia. Kita lah ni zaman kita di hujung jari. Sedia. Apa itu Sephora? Ha, saya duduk buat kan ni. Sephora tu kau Sephora. Ha. Sephora tu jangan duk pergi. Bantu. Pergi lagi. Ha, makui hang. Kapok. Habis je habis. Bulu habis. Sephora lah. Okay. So kita ambil eyeshadow. Allah mahu luruh. Habis dia luruh habis. Ya. Buat gempa bumi tau mana ni. Gijut dengar suara aku buat no. Suara dah kah? Kalau tak buh tak apa tak? Tak buh pun tak apa. Okay, dia macam ni lah. Kalau bubuh, tahan sampai 24 jam. Kalau tak bubuh, tahan paling maksimum 5 jam. Which one you want? Oh, dia rock and roll lah pula. Ikut sekarang lah. Kalau tak buh pun tak apa. Okay, satu lagi. Okay, kalau nak beli hak ni mahal sampai RM50, RM90. Ada satu brand lagi, Elianto. Eye primer Elianto pun boleh beli. Tapi, abang siap-siap, dia tak boleh lawan kawan ni. Hak tu dia boleh-boleh lah. Hak dah 5 jam tadi, dia lajuk lah lagi 3-4 jam. Tahan. So, nak ambil eyeshadow lah. Ambil eyeshadow. Nak jatuh di buku ni. Saya nak buat makeup Barbie. Bukan Barbie. Patung. Yang ni suka duk bogel. Aku tak mau panggil nama Han ID lah. Aku nak panggil nama Toyun. Suka duk telanjang bogel. Bungkok Han lah. Dia tahu dia buang. Pakai lah. Pi pakai seluar. Aku pelik dengan Han. Nampak telur. Amboi. Tak malu kau kok lah. Amboi. Dah tahu, Icah pun tak ada arah lebih buang baju adik dia betul ke tak tu? Okay, so jom kita buat mata. Okay. Oi, lagu raya ni. Plantin. Hoi, plantin lagu ni. Sabar, nak ambil eyeshadow lagi.
Lama dah shadow pun duk jejer sebatu. Aku nak ambil pun tak larat nak ambil dah. Amboi. Nak buat makeup ni, nak patung ni. Tak apalah kalau tak sama tu pun. Tak apalah lebih kurang. Okay, first saya pakai palette daripada Anastasia. Palette ni beli kat Sephora saya kata tadi, tapi mahal sikit lah harga dia. Harga dia mahal sikit lah, RM200 lebih. Seperti biasalah kalau mahal ni cabut bulu ketiak lah. So ambil colour lebih kurang Bellaz dia. Dah aku dah sekarang macam nak mau kentut sikit, tapi aku cuba try kemut tak mau kentut. Okay. So ni dia Anastasia punya palette. Okay, so Bellaz ambil yang ni, colour ni. So apa, sebab mahal sangat, RM250. Utamakan keperluan, jangan kemahuan, okay? So kalau ada duit lebih, baru beli. Okay, so ini adalah colour brown-brown. Pilih colour seakan-akan Bellaz pakai ni. Cermin di mana? Makeup ada expired tak? Makeup mesti lah expired. Saya tunggu agak-agak macam, macam-macam saya tengok. Saya akan belek setiap semua saya punya makeup. Macam lagi setahun nak expired, 8 bulan lagi nak expired, saya bagi kat kawan-kawan saya. Daripada tak pakai, baik bagi kat hampa. Foundation NARS baru ni saya bagi dekat semua kawan-kawan saya. Foundation NARS saja dekat 16 botol eh. Oh dia, punya tak ada yang pakai tu. Okay. So, Bellaz ambil yang colour dia macam sikit colour-colour oranye lah. Okay. Colour dia macam colour-colour oranye. Okay, so Bellaz ambil letak Bellaz blend di bahagian eyelid mata kita. Dekat soket-soket mata. Bukan eyelid, soket. Maka jangan ramai-ramai. Okay. So, yang ni ambil nak blend mata, bubuh dekat soket mata. Nak tahu soket mata mana, buka mata, rasa dalam tu soket mata, okay? So, yeah. Saya kalau boleh saya tak mau jual kot. Tak payah. Sekarang nak bagi, saya sedekah tu. Dah ingat lah pok-pok ni. Tak pergi. Apa duk ingat? Pok hang ni hajok geng-geng hang pergi milik. Oi, banyak nak live, Bimila! Okay, so. Amboi, mencuarat PIBG pun tu tengah malam ni. Okay. So, kita blend di bahagian soket mata atas dulu. Sorry Lana, tadi terkeluar suara rock and roll sikit. Itulah hot organ. Nampak nak tahu bila hot organ, itulah hot organ. Tu dia. Aku tak ada kontrol-kontrol dah. Tapi tak malah duduk. Nampak ekspresi muka lu ke mana? Okay, so Bellaz ambil yang colour oranye-oranye, Bellaz letak dekat soket mata ni. Hantar dekat soket mata hang. Tekan dalam hak dalam ni. Tu soket mata. Wahai perantau di kota, pulanglah ke desa. Okay, so Bellaz letak colour ni dulu. Saya nak buat makeup ala nak patung. So berubahlah mata saya sekejap ni. Kita blend sampai terang mana Bellaz. Blend dia sampai hang nampak colour dia tu smooth. Dia tak nampak colour tu tumbuk-tumbuk tai unta. Tumbuk-tumbuk tai unta tu dia macam terang. Tu orang nampak macam tak blend tu tak. Tu nampak tak colour Bellaz nampak soft dia tu. Cantik lens Bellaz. Terima kasih. Saya beli dekat kawan saya ni. Saya tak tahu lah nama dia lama dah ni. Lama dah saya beli tapi tak pakai. So malam ni saya nak pakai dah. So dia. Okay, so Bellaz ambil colour pink. Tak mau lagi lah pink, saya ambil colour purple. Tadi saya ambil colour ni, kedua saya ambil colour purple. Purple light. Dia tak heavy sangat. Oh dia, macam mana Bellaz nak buat makeup tak patung. Saya double tempat yang sama saja. Saya double dekat area yang sama saja. Ini adalah colour purple. Okay, dia satu je. Kalau nak blend dan shadow ni, hang buat mata steam. Tu, ni mata steam lah ni. Nampak ni? Dia mata steam lah. Okay, so mata kuyu. Mata kuyu. Mata tengok celik sama orang. Double tempat yang sama ya.
Oh dia. Ha, kita blend dulu. Oh dia bila nak buat make up patung pula malam ni. Tapi cantik make up ni. Seriously. Tengok ni hari lah. Ha, bawa otak elok tak elok lagi ni. Okay, bawa pika belakang sedikit macam ni. Ha, bunyi lagu tu. Ha, please Kak Bella nak sangat shadow. Ha, nak sangat shadow. Nak shadow pun sayang. Yang ni ke? Kak Bella beli dekat Anastasia. Punya, dia punya butik ke? Ataupun Sephora, pergi masuk Sephora. Ha. Kak Bella apa khabar? Khabar baik. Terlebih pihak dia ni. Okay, so blend macam ni. Hai Kak Siti Bella sepatung. Amboi. Jangan tambah colour dah, blend. Kita blend. Okay, dari colour orange-orange peach tadi, Bella double dengan colour purple. Dia nampak efek dia colour ni sebab bila kita mix. Okay, so kita blend macam ni. Kita blend, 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 blend. Haa, kita blend. Haa, ni geng-geng Lena lambat ni. Bella pun Lena lambat ni. Apa nak tahu? Dia. So, Bella akan ambil colour pink. Oh, dia colour pink pula dah. Kita angkat bagi orang nampak. Okay, tadi first colour ni. Second colour ni, Bella double tempat yang sama kat mata Bella. Kemudian, Bella akan ambil colour pink. Miskin. Beraikan. Okay, so colour pink Bella letak di bahagian bawah sedikit ni. Ha, dia dekat kelopak mata. Colour pink. Tu dia. Ah, dia. Ah, saya letak colour pink dekat kelopak mata. Ah, macam ni. Bawa pika di luar sedikit. Ha. Bella nak buat make up nak patung lah. Ha, okay, kita letak di bahagian kelopak mata. Saya pakai brush blend yang sama je. Ha, ni pink terang lah. Buat make up nak patung. Tengoklah ngiri tak kira dia nak patung ke nak lutung. Ha, tu dia. Letak dekat soket mata bawah. Berapa RM asyik dia tu? 250 ya. Hai. Tu dia. So dia jadi macam ni. Bella make up gini sesuai pergi mana? Dekat sesuai pergi event. Kalau suka make up raya-raya untuk event macam. Kalau suka make up raya yang jenis-jenis macam ni pun boleh. Tak ada masalah. Ha, dia atas keyakinan je. Atas pun punya keyakinan je. Kalau rasa confident pakai make up macam ni, pakailah. Ha, tak ada masalah. Jangan duk pergi make up macam ni. Pergi berapa nak buat dalam make up ni. Ha, pi tempat yang kurang bersesuaian tu tak boleh lah. Lah dia nampak bold macam ni tapi sekali tak bold. Sekali dia nampak, tengok ni lah, ya akulah. Okay, so dia jadi macam ni. So okay, Bellaz nak blend lagi. Okay, Bellaz akan ambil colour kuning. Tu dia. Bellaz ambil colour kuning, tu dia. Bellaz akan letak di bahagian atas mata dia. Tu dia. Make up ni patung ni yang Poppy cari. Tak ada. Tak ada orang buat lagi make up lagu ni. So saya bagi tutorial ni secara percuma ya. Okay, saya ambil colour kuning. Saya blend di bahagian atas pada kita punya biji mata. Atas kita punya mata tu. Alah, buat jenis ni. Okay, saya blend dulu. Colour kuning. Ha, kita blend ni. Tapi hati-hati, jangan sambung dalam kening lah. Make up ni dia macam seni lah. Tak apa, dia jatuh-jatuh bawah tu biar pikir dia. Melihat ini. Tak pergi tengok lah, saya nak ajak bahagian kris mata. Oh, minat dengan Kak Bella, terima kasih Putri. Pergi beli kuih makcik kia, ha. Okay. So nice, kita dah blend macam tu. Apa-apa eyeshadow pun kalau pakai tolonglah. Tolonglah ketuk. Jangan tak ketuk, kena ketuk lah, penting. Tu dia. So saya nak buat bahagian crease mata dah. Saya nak buat full cut crease. So dia jadi tone Bellaz macam ni. Gembira.
Oh, silap lirik lah. Okay. So, oh nice Bella, saya nak ajak Kak Chris mata. Buat Kak Chris. Ramai yang tak kerti Kak Chris ni lagi, saya nak ajak Kak. Saya nak ambil blend eyeshadow. Saya nak ambil brush concealer. Brush concealer ni sangat-sangat memainkan peranan yang penting ya. Tapi kalau untuk saya punya biji mata, Bellaz akan pakai concealer daripada True Looks. Ah, ni dia concealer True Look. Yang ni Bellaz ambil kod Scarlet. Scarlet aku nak sebut tak tapi kod paling cerah sekali. Dia concealer dia kalau kita buat kat kris memang sangat-sangat luar biasa. Cantik yang amat. Loh ni main tak mana ni. Tak apalah. Okay. So nak buat ni. Ni saya ambil concealer daripada True Look. Dia boleh buat highlight bawah mata. So dia ada 5 kod tak silap Bellaz. So kalau nak beli, pilih color skin masing-masing. Kalau Bellaz, Bellaz pakai kod vanilla. Yang ni kod paling putih sekali. Siapa yang hak kulit dia macam Mak Saleh pakai kod ni. Allah iklan boy. Anak patung luar biasa. Haa, lagu ni. Okay, kita buat sebelah lagi. Okay, so kita try lah buat sebelah lagi. Aku takut tak sama kan ni. Even during these unprecedented times, we are delivering.
Oh, yo, yo, yo. Tarik. Ah, tarik. Pelan-pelan. Oi, aku seriau bawa kakak Chris ni. Tapi kalau dia siap sikit cantik. Nasib baik. Nasib baik encik suami raja belanja bawa makeup. Dengan dia sekali ikut masuk Watson tu dia bagus. Ha, laki aku tu jaga elok-elok. Laki yang support bini ni adalah laki yang bagus, yang luar biasa. Tapi dia support dari segi orang kata kebaikan lah. Bukan dia support. Eh abang, saya nak pakai spender boleh abang nak pergi kedai Pak Mat tu. Apalah. Tu bukan laki lah tu. Okay. So dia support daripada macam dia nak tengok bini dia cantik. Siapa yang laki tu tahniah lah. Bagus. Okay. So saya akan ambil. Weh, takut tak sama ni bang. Zoom sikit. Zoom pula dah. Kita zoom sikit aku tak nampak. Okay. Kat mana? Aku pun seriau juga ni. Tapi makeup ni kalau tak buat, ampun tak tahu. So pun saya buat lah. Makeup ni cantik. Saya jarang sebab makeup ni 2017 je saya rajin buat macam ni. So untuk 2020 ni adalah first time lah saya buat makeup ni. Dia kalau tak sama tak apa. Dia kena tengok antara satu sama lain. Belah ni sama tak? Belah ni sama tak? Tengok dua-dua. Tak sama tu tak apa. Saya tejah bagi sama. Tinggi sikit ni. Pakai ber. Tejah. Saat lah nampak-nampak sahabat saat apa tengok je Bellaz buat lah. Allah ni terlebih pula dah kawan. Okay, so saya buat macam ni. So saya nak kena tarik di belakang pula ni. Makeup ni dia memang cabaran sikit. Tapi best. Tapi hasil dia cantik lagi. Okay, so nice. Woo! Cantik sangat Bella. Alhamdulillah, terima kasih. Kau saya tinggikan, sikit lagi. Okay. Satu lagi. Make up macam ni sesuai untuk orang yang mata sepet. Siapa yang mata sepet sangat sesuai pakai untuk buat cut crease ni. Tu dia. Sebab tu Bellaz kata concealer daripada True Look memang lawa gila. Concealer True Look memang lawa gila kalau kita buat cut crease. Okay, so tengok lagi dalam tu Bellaz nak buka lep.
aku. Okay, so di bahagian dalam mata saya, okay, saya akan letak color ni. Color biru ayat laut. Okay tu. So, kita nak buat line lagi. Okay, saya letak biru ayat laut. Biru ayat laut pula MUA Bellaz. Okay. Ni dia biru ni eh. Cantik. Makeup nak patung saya kata tadi. Makeup nak patung. Dia lambat sikit tapi hasil dia power. Okay, saya letak biru ayat patung ya. Okay. Okay, so kita just dab. Bellaz ambil, Bellaz letak di bahagian kat kris tu lah. Bahagian yang ada concealer tu je. Macam tu. Tu dia Bellaz planting. Duk nampak dah finishing dia macam mana ni. Allah. Okay. So hati-hati, jangan bagi keluar daripada kris mata tu. Jangan bagi keluar. Jangan bagi keluar dia punya kris mata tu. Kita tengok ni. Eh, diam sikit, diam. Apa nak melawak, apa pergi balik rumah. Sebab tu saya tak mau pakai foundation lagi, nampak tu bulu-bulu dia tu. Tak apalah, Fahri. Bellaz. Tapi mereka cantik ni. Awak dah inner ni aku pin dekat belakang kot. Yang pun sat nah. Okay, so belakang tu biar pink dia sebab tak kita Bellaz nak buat color lain. Belakang tu biar pink dia, okay, so kita letak sini lagi. So sat lagi saya nak letak color lain. Agak cepat. Hai Bellaz, ya saya sana. Bellaz duk ajak tunjuk ilmu ni. Lah awak yang galak dengan ni, dia dekok ni. Okay, so saya ambil, saya letak di bahagian concealer. Tu dia. Saya tengok lah efek dia. Itu. Okay, saya letak sampai kat situ je. Sampai kat concealer tu je. So dia. Cantiknya Kak Bellaz beli kat mana make up? Kak Bellaz beli kat macam-macam dia punya make up. Beli tempat merata sayang ni. Tambah lagi color. Dia kena bagi nampak biru cantik barulah dalam gambar sikit nampak terang. Kalau aku tengok real, kalau aku duduk di real, Bellaz lagi terang tau. Okay, so Bellaz akan ambil di bahagian hujung mata ni. Kita nak tambah lagi, kita nak blend dengan color seterusnya. Okay, so Bellaz ambil color. So Bellaz ambil color pink lembut dulu. Nampak pink lembut ni. Okay, so Bellaz ambil color pink lembut sat. Belakang ada orang, belakang ada orang. Main game tembok-tembok. Okay, so saya ambil color lembut. Pink lembut. Saya letak di bahagian hujung mata. Sagi Bellaz akan buat line mata pula. Tudio Bellaz. Okay, sat nah saya nak blend dulu. Saya bubur pink lembut dulu di bahagian hujung ni. Saya bubuh dulu. Oh, nampak dah bubuh. Nampak dah dia jatuh kalau pink tu. Tapi tak apa, baby dia. Okay, so saya akan ambil color yang gelap. Saya akan letak di bahagian hujung mata. Saya akan ambil color pink terang. Saya akan letak di bahagian hujung mata.
Kita akan tutup di bahagian hujung ni. Bellaz ambil pink terang, letak di bahagian hujung. Palette-palette yang Bellaz guna ni adalah palette Bellaz pre-order dengan Blossom Bell. Facebook dia Blossom Bell and IG dia pun Blossom Bell. Oh dia bila buka lepin terang. Makeup patung pula dah bahang. Cantik sebab saya buat bawah mata. Dia dengan pakai contact lens ni memang masuk gila. Saya yang pun tengok siap sekejap lagi. Yang pun tengok siap sekejap lagi. Dia akan tone down. Dia akan diri macam cantik. ABC yang bunyi warung. Oh dia. Sebab tu kena pandai. Kena pandai mint colour. Ni saya tak nak tiru-tiru siapa recreate ke tak. Ni saya sendiri. Yang ni idea saya sendiri ya. Colour-colour ni. Oh dia. Bellaz sebit. Sekejap Bellaz nak buat line pula atas dia tu. Kita tengok kemas ke tak kemas ke. Kalau contoh ada makeup tema unicorn ke, elok lah. Okay, so saya nak buat line bahagian atas dia. Hui, line ni dia ketiak sikit lah. Line ni kena hati-hati sikit line ni. Line ni kena ikut kepakaran tangan dia. Sungguh saya kata yang line yang saya nak buat ni ikut ni je. Okay, saya nak buat line. Okay, so je tengoklah saya nak buat line. Malam ni kita make up line sikit tema. Okay, saya nak buat line. Bahagian atas mata saya tu saya akan ambil line colour. Colour pun baik kalau pun nak tengok. Okay, antara tiga ni apa nak tengok line mana. Dia semua masuk. Tapi kalau pakai colour pink, dia tak berapa nampak sikit lah. Biru boleh lah. Dia pakai hijau ke? Sudah! Kau nak pakai putih. Ni dia punya line. Sebab boring lah kalau kita pakai line colour hitam. Tapi kalau pakai colour putih cantik lah. Colour biru lawa kot. Hijau pun cantik. Ni colour biru. Okay, so boleh tengok ni colour biru. Colour hijau. Hijau tu dia weh. Hampur kat kepala tau hijau. Wizard kita takut jadi kot link dok weh. Macam nak makan mata Bellaz. Dia ni kalau hijau tak masuk hijau. Sebab nampak tema lain pula. Tak nampak nak patung. Dia biru pink putih. Antara dua tu je.
aku fokus ni. Fokus sungguh. Weh lalat main tahu mana. Alam-alam buta ni. Aku mengasok lah. Buat make up ni kena pun tengok buat make up art. Huh, aku rasa aku sorang-sorang kot sembang. Ni saya make up secara langsung ana. Tak ada skip-skip.
Okay. Dia kena tebal. Bulu mata kena tebal. Kalau tak tebal, tak cantik, ha? Nasib baik tak terlelap lawanya. Ya Allah, terima kasih. Sabar, sihat. Sekejap saya pakai foundation sikit. Pakai tebal sikit. Kita pakai foundation yang tebal sikit sekejap gini. Okay, saya nak, saya rasa yang belah ni pun cantik juga. Bismillahirrahmanirrahim. Oi, yang ni lagi tebal. Dipanjang yang tebal. Okay, so pilih yang mana? Yang ni, yang ni. Lawa je yang ni. Cepat weh. A, B. A ke B? A ke B? Pilih sahab boleh tak? A ke B? A ke B? Tengok lelok mata apa A ke B? Bellaz nak tengok apa punya vote. A, B. A, B. A ke B? A ke B? Dan ni dia lagi lentik lah. Angin. A ke B? Bellaz nampak A dia lagi melentik. A, A, okey. Dua-dua lawa. A lawa, B lawa. A lawa, B lawa. Mari menuju ke rumah bunda. Oh Allah, saya punya bulu mata hilang. Mana tu, abang? A, A, okey, A. A, ya. Okay, so saya pakai C. Allah, C tak ada. Okay, so saya nak akan pakai bulu mata ni. Saya akan ambil. Sebelum saya pakai bulu mata, saya nak kena layer dengan mascara dulu, okay? Bellaz layer saja mascara. Sebab kita tak mahu kita nampak biru-biru tu dah tadi ni. Saya punya eyeliner ter-ter-ter sikit. Lagi kena ambil celok hitam bubuh dalam mata, sabar. Okay, saya layer je mascara saya sebab kena layer lah. Okay, so saya pakai gam, gam Elianto. So saya akan ambil. Okay. Alah, nak try gam Nani. Duduk dalam beg. Sana saya try bubur. Alah, baru 1.5. Allah. Jun, Jun. Dia biar ambil kau punya charger, charger, charger. Aku punya handphone nak bah. Contoh terloop dekat Facebook, pergi dekat IG dah. Siapa tak ada IG, tak ada, tak boleh tengok. Charger kau putih tu. Ni tepi belayang, tepi belayang. Oh, sat lah. Amboi, lambat lah. Duduk buih, dia kena buih. Tak buih tak boleh. Dekat Bellaz dekat dekat Facebook Bellaz dia jadi mula hang-hang. Kalau hang-hang pun pergi dekat IG, IG clear. Loh, betul tutup ni. Ha? Oh. Sat lah, saya nak buat charger, sat. Macam dah, oh dia gelap tu. Allah malu. Tapi di angkasa amui dia. Hei, mesti pun tak nyala pulak dah ni. Weh, set. Sat dia menyala, sat dia tak menyala.